Okay, salam sejahtera kepada semua. Hari ini kita buat ulang kaji tentang matematik dengan terlima bab lima okay, iaitu kekongruenan dengan uh, kabungan transformasi. So, yang pertama kita tengok dulu apa itu kekongruenan. Okay, kekongruenan merupakan uh, image bagi satu objek tu mempunyai saiz yang sama dengan sudut yang sama. So, kita akan rujuk kepada okay, kita akan rujuk kepada panjang sisi sepadan dan nilai sudut sepadan. So apa yang dimasukkan sebagai panjang sisi sepadan iaitu kita tengok garisan pada objek contohnya AC sini dan dia punya lepas dia dah buat orientasi yang berbeza bentuk sama tapi dia punya putaran atau dia punya orientasi berbeza tapi bilangan dia masih sama. So kita tengok sini A dengan C adalah 3 saja. 3 petak maka A hingga C pun 3 petak. Setiap garisan kita perlu semak kalau tak silap so kita letaklah nombor pada setiap garisan okey supaya kita senang nak semak so sini ada 3 sini ada 4 okay sini pun 3 sini pun 4 maka kita anggap dia mempunyai panjang sisi sepadannya sama dan apabila sisi dia sama maka sudut yang sama iaitu sudut yang sepadan tu mesti adalah sama. Maka dua objek ini kita panggil dia sebagai kekongruenat. Dia mempunyai sisi sepadan yang sama dengan nilai sepadan uh, nilai sudut yang sama. Okey, kalau kita tengok X dengan Y, okey, kita kalau tengok dia punya garisan, uh, so kita nak cari garisan yang sama panjang pun tak ada. Okey, semua adalah tak sama. Okey, maka ini bukan kongruen dia. Okey, Y dengan Y uh, titik So kita semak Y dengan Y titik Tapak sini 1, 2, 3, 4 Ada 4 1, 2, 3, 3 petak So sini 1, 2, 3, 4 Okay bawah dia 1, 2, 3 Okay maka dia mempunyai sisi sepadan yang sama Maka kita anggap ni sebagai congruent Okay dua objek ini adalah congruent Sebab dia punya sisi sepadan dia sama panjang Dan sudut dia pun sama Okey, seterusnya kita tengok transformasi. Okey, transformasi kita ada empat jenis. Okey, yang pertama kita panggil dia sebagai translasi. Okey. Translasi, yang kedua kita panggil sebagai pantulan, yang ketiga sebagai putaran. Okey, tiga ni kita dah belajar di tingkatan 2 ke tingkatan 3. Okey, yang tingkatan 5 ni kita hanya belajar pembesaran sahaja. So, soalan dia biasanya akan keluar Uh, gabungan transformasi okay, okay kita gabung mana-mana dua transformasi okay untuk kita dapatkan imej yang terbaru Okay, daripada contohlah ini adalah objek pertama dia dah gerak uh, translasi maka dia besarkan lagi so dua kali dia gerak sini x ini y so yang pertama kita anggap dia translasi yang kedua kita panggil dia pembesaran Okey, tapi cara kita tulis, kita tulis yang mana yang pertama dulu. So, X pertama yang dia jalan dulu, maka kita tulis X dahulu. Okey, Y kemudian, maka kita tulis Y di kemudian. So, kita punya huruf, baca X jalan dahulu. Okey, X tu adalah pergerakan yang pertama. Y tu adalah pergerakan kedua. Itulah kegunaan kabungan transformasi. So, lepas ni kita akan tengok setiap contoh yang berkaitan. Okay, sekarang kita tengok translasi. Biasa kita tulis dalam bentuk kurungan X dengan Y. Okay, X adalah pergerakan kiri atau kanan pada paksi X. Okay, kalau dia negatif, maka dia gerak ke kiri. Okay, kalau dia positif, maka dia gerak ke kanan. Okay, kalau dia negatif Y, maka dia gerak ke bawah. Kalau positif Y, dia gerak ke atas. So, di sini kita ada Uh, objek yang pertama A, B, C, D so sekarang kita nak gerak ke F, G, I, H so kita nak gerakkan dia pertama kita kena gerak kiri atau kanan dahulu mesti ikut kiri kanan dahulu so saya gerakkan so nak gerak kita gerak kiri kanan dulu gerak ke kanan 1, 2, 3, 4, 5, 6 so 6 dah sampai bawah dia so kita uh, kata ini dah gerak 6 kali So naik atas 1 2 3. Maka kita panggil dia sebagai translasi 6 ke kanan, 3 ke atas. Okey, saya ulang. Kita tengok ya, eh, objek dia di bawah sini. So gerak 1 2 3 4 5 6. Naik atas 1 2 3. So dah sampai, maka ini kita panggil sebagai translasi 6 3. So sekarang kita tengok contoh yang kedua. Okey, kita sekarang nak bagi J, K, L, M nak ke sini. So, first kita mesti gerak kiri atau kanan dulu. So, kita nak bagi M sana. So, kita gerak ke kiri 1, 2, 3. Lepas tu kita turun ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maka, kita panggil dia sebagai translasi negatif 3 sebab dia gerak ke kiri 3 kali. Negatif 7 sebab dia turun ke bawah. So, saya ulang sekali lagi. So, kita gerak 1... 2 3 1 2 3 4 5 6 7 okay so kita guna pen untuk conteng di mana kita boleh dapatkan dia punya pergerakan okey sebelum kita uh, dapatkan jawapan okay contohnya kalau kita tengok tadi kita pilih satu titik okay contohnya saya pilih C untuk nak gerak so kita gerak 1 2 3 4 5 6 so ini adalah 6 naik atas 1 2 3 dah sampai. So, 3. So, jawapan kita gerak ke kanan 3. Eh, ke kanan 6. Naik atas 3. Okay, sekarang kita untuk soalan kedua. Kita pilih D pula paling bawah. So, dia perlu gerak ke kiri. 1, 2, 3. So, negatif 3. Okay, turun ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, negatif 7. So, kita dapatlah translasi negatif 3, negatif 7. Ok, sekarang kita tengok pantulan. Okay, pantulan kita perlukan paksi pantulan. Dia ada satu garis pantulan. Okay, garisan tu boleh melintang dengan menegak atau dia tepi. So sekarang kita kalau kita tengok yang melintang dahulu, paksi pantulan. Okay, jika paksi pantulan tu bersama dengan garis CD, so kita tengok apa garisan yang dia potong. Okay, garisan yang dia potong adalah y sama dengan 2. Maka paksi pantulan ni adalah y sama dengan 2. Dan warna kuning ni sebagai dia punya image So atas ni objek, ni image So apabila dia pantul, dia akan gerak ke bawah okay, Gerak ke bawah, nampak eh? atas jadi bawah, bawah pun jadi atas So kalau paksi pantulan dia semakin bergerak ke bawah Jarak dia akan sentiasa sama okay, So kalau kita tengok, 1, 2, 3, 4 Sini pun 1, 2, 3, 4 So ini adalah paksi pantulan Okay, paksi pantulan kita akan lihat kepada nilai yang pada dia paksi Y Okay, kalau Y dia 3, maka paksi pantulan ni Y sama dengan 3. Kalau dia ke atas, maka dia adalah ke atas. Okay, so kita lihat kepada paksi pantulan. Okay, jika paksi pantulan dia adalah pada X. Ah, ha, so kita apabila kita gerak, kita akan tengok eh. Ah, ha, dia punya petak kosong tu masih sama. Kalau kita gerak 2, So, dua-dua. 2, 2. So, gerak tiga, dia akan ketiga. So, ini adalah paksi pantulan. So, kalau dia potong pada nilai di bawah, tengok bawah sini. X sama dengan 2 Maka paksi pantulan dia adalah X sama dengan 2 Kalau sentiasa di sini Ini adalah X sama dengan kosong Walaupun kita kata ini adalah paksi Y Tapi nilai dia adalah X sama dengan kosong Maka paksi pantulan ini adalah X sama dengan kosong Sama juga paksi pantulan tadi eh? Kalau dia terletak paksi X Maka kita panggil dia sebagai Y sama dengan kosong okay? Y sama dengan kosong So kita kena tahu nama dia lah Senang kita nak cari Okey. Sekarang kita tengok contoh seterusnya. Ini adalah y apa garisan yang condong okey atau serong. Okey, yang ini adalah condong 45 darjah ke bawah. So ini kita panggil sebagai garisan y sama dengan negatif x. Okey. So kalau objek dia semakin dekat dengan garis, maka image yang warna biru ni dia hampir dengan garis tapi jauh apa gambar dia adalah yang condong punya. Kalau dia semakin jauh daripada paksi pantulan, maka dia pun semakin jauh. Tapi objek dia macam putar tapi bukan. Ha, dia punya titik bertemu ikut jarak dia, okay? Sama titik ke titik masih sama lagi. Okay, sama juga kalau uh, kalau untuk objek yang macam ni, kalau kita nak tahu dia punya uh, dia punya jawapan ke mana, so kita akan tengok. Okey, lepas kita pantulkan nampak eh, ha, dia akan bergerak. Kalau kita semakin hampir dengan garisan, maka dia punya image pun semakin hampir. Ha, image dia tukar warna jadi biru. Okey, so kalau dia semakin jauh, maka dia semakin jauh. Tapi bentuk dia dah berubah. Okey, so ini adalah pantulan. Ha, Okey, titik ke titik ha, jarak ikut dia. Kalau sini dengan sini satu petak jarak, maka dia punya titik sini dengan dia punya paksi pantulan pun satu titik jarak. Okey. Okey, untuk yang bawah pun sama. Kalau kita dapat objek yang bentuk dia macam ni, okey, so kita akan nampak garisan dia akan serarilah dengan paksi y sama dengan x. Okey. Seterusnya adalah putaran. So putaran kita boleh ikut jam, okey, ikut arah jam, okey, arah jam, jam pusing macam ni atau ikut lawan jam, okey, kita ikut lawan jam. So mana kita nak putar? So untuk putaran kita mesti kena ada asal apa pusat putaran atau titik putaran. So untuk soalan ni saya letak asalan ni sebagai dia punya putar. so kalau kita semakin hampir dengan tempat putaran dia, so kita akan nampak okey jika bergerak ke ke sebelah kiri ni, okey kita anggap kita boleh cakap dia adalah putaran 90 darjah lawan arah jam pada pusat kosong-kosong. Okay? Dia lawan jam. Okay. kita boleh juga cakap dia ikut arah jam tapi dia pusing sini daripada atas sampai sini so adalah 270. Okey ikut mana yang kita uh, nak tengok pusing ikut arah jam atau law arah lawan jam. Okey. Mana yang ada kita tengok. Kalau dia pusing ke bawah maka ini adalah putaran ikut arah jam. Okey 90 darjah. Okay. Ha, kalau kita gerak, awak tengoklah dia memang akan berputar mengikut pusat. Semakin hampir pusat, dia sama. Semakin jauh, dia bergerak. Nah, so, mesti kena tahu pusat putaran tu di mana. Dan cara menulis dia, mesti ada sud nama dia putaran. Ada sudut, arah jam ke lawan arah jam. Dan ada pusat. Okay. Ini adalah contoh kedua. Jika pusat dia adalah bukan kosong-kosong. Contohnya di sini. 3, 2... Ha, dia dah bergerak sikit okey koordinat 3 tinggi dari x 2 tu dari y ha, maka nampak dia punya uh, okey dia akan bermula daripada pusat pantul putaran so kalau kita semakin gerak dia akan ke tempat lain okey ha, so mesti dia dah ter terbaring 90 darjah okay, kalau dia terbalik semua ni ini panggil 180 tajah Okey, itu adalah putaran. Okay, yang keempat, kita tengok ini adalah pembesaran. So pembesaran kita mungkin okay, kita dibesarkan pun panggil pembesaran. Kalau kita dikecilkan pun kita panggil sebagai pembesaran. Okay, so ini adalah pembesaran. Dia ada pusat. Okay, pusat tu di sini satu satu. Skala faktornya dua. Kenapa kita tahu dua? Sebab kita tengok eh, image dia dah dibesarkan dua kali kanda daripada objek dia. So image ini dua, objek ni satu petak, maka dua bahagi satu petak So 2 bagi 1 dapat 2 So dapatlah skala faktor dia adalah 2 okay. Kalau kita gerakkan kita punya pusat pembesaran okay. Kalau sama dengan pucu ni kita akan nampak gambar dia bertindih Kalau kita bersama dengan pucu ni dia akan ke tempat lain Ah ha, Nampak dia mesti bertindih Kalau pusat pembesaran tu kat tengah Maka dia akan bertindih lah 2 gambar raja tu Okay, kalau kita semakin jauh daripada objek, maka image tu semakin jauh kita kalau ada ni kita boleh tengoklah mana dia pusing. so kalau kita tengok pembesaran adalah paling senang. Okey, berapa kali kanda dibesarkan. Okey, nak carikan titik pusat kita sambungkan titik dua titik apa sepadan tu, kita panjangkan garisan, pusat ni titik ni dengan titik ni kita panjangkan dia punya garisan. Semua garisan kita panjangkan, akhirnya kita akan nampak dia bertemu pada satu titik. Okay, kena panjangkan. Kalau jawapan dia kat sini memang dia dekat-dekat. Tapi kalau titik tu jauh-jauh, maka memang kita perlu panjangkan garisan tu baru kita akan nampak pusat tu bertemu. Okay. okay. jika ini adalah, aa, nampak dia dipesahkan. Tapi dia adalah tertonggeng dia punya gambar raja. So ini kalau macam ni kita panggil dia sebagai skala faktor negatif 2. Sebab dia dah terbalik. Ha, nah, kalau yang tadi tu dia sama besar, ha, nampak sama arah. Okay, kalau ke atas ke atas itu adalah faktor skala positif 2. Okay, kalau dia dah terbalik ini adalah negatif 2. Tetap juga 2 kali kanda dibesarkan. Okay, kalau kita tengok dia punya garisan satu petak dengan dua petak. So dibesarkan 2 bahagi 1 so tetap 2 tapi telah ditukar arah maka ini adalah negatif 2. Okay, ini contoh jika faktor skala dia tiga. So, kita tengoklah. Memang dia sangat besar. Ha, mulanya satu garis, satu petak. Sekarang dah jadi satu, dua, tiga petak. So, ini adalah faktor skala tiga. Okay, sekarang kita tengok contoh soalan. Soalan SPM biasanya ditulis macam ni. Okay, JKLM adalah image bagi ABCD di bawah gabungan transformasi Q dengan P. Okay, huraikan P dengan Q. Ha, so, QP tu maksudnya dia mesti jalankan P dahulu diikuti Q. So apa yang akan berlaku? Okey, ABCD mesti gerak ke EFGH dahulu. So bagaimana dia gerak? So kita tengok dia gerak. Okey, gerak ke kanan, naik ke atas. Okey, saya ulang semula. So gerak 1 2 3 4 5, naik atas 3. Okey, 2. So kita tulis translasi 5 ke kanan, 2 ke atas. Okay, lepas tu daripada EFGH dia ke JKLM maka kita tengok dia sudah ter terputar. Okey. Ha, maka nama dia adalah putaran. Dia ikut 90 darjah aja. Sekali dia putar 90 darjah aja. So kita tulis 90 darjah. Ini ikut arah jam pada pusat. Ah, ha, yang ini kita kena carilah pusat dia. Okay, kalau kita tengok di sini nanti kita tunjuk lagi di mana cari pusat. So pusatnya pada asalan. Okay, bukan setiap kali soalan tu pada asalan. Okay, cuma di sini ia adalah pada asalan. So, Saya tunjuk sekali lagi. Okay, ABCD gerak ke EFGH, dia akan gerak ke kanan lima, ke kanan lima kali, naik atas dua kali. So itu adalah translasi lima dua. Okay, dari EFGH dia nak bagi JKLM, M, maka dia perlu putarkan. So ini adalah putaran 90 darjah uh, pada pusat kosong kosong. Okay, so cuma di sini mana satu adalah translasi, mana satu adalah putaran. So, kalau kita baca P tu ke depan, maka P yang jalan dulu. Okay, P jalan dulu. okay, dia ke depan kan. So, P jalan dulu. Maka P adalah translasi. Q kemudian. Maka Q adalah putaran. Okay, saya tunjuk contoh kedua. Ok, JKLM adalah image bagi ABCD bawah gabungan transformasi juga VW. Okay, so sekarang kita tak tengok dululah. So, daripada A, B, C, D. Bagaimana nak sampai J, K, L, M? So, first dia gerak ke... Kemana dulu? E, F, G, H. So, apa yang dia kena gerak? So, kita akan gerak. Cara gerak dia adalah terbalik. So, ini dinamakan sebagai pantulan. Pantulan pada garis mana? Kita tengok dia punya tengah-tengah objek dengan image. Tengah-tengah garisan tu di mana? So, kalau kita tengok, tengah-tengah dia adalah yang garisan ni. Maka, so ini adalah X sama dengan negatif 2. So, kita akan tulis pantulan pada garis X sama dengan negatif 2. Okey, daripada yang sini, jadi JKLM. So, kita tahulah ini mesti adalah pembesaran. Ha, so, pembesaran. Pusat dia di mana? So, kita perlu sambungkan semua garisan. Ha, so, kita sambungkan garisan panjang-panjang okey. so kita akan nampak dia punya ah, mana dia bertemu so kalau kita sambungkan uh, ah, you akan jumpa ah, garisan tu akan bertemu pada satu titik di sini so ini kita panggil sebagai pembesaran dengan faktor skala 2 okey. 2 kali kanda aja di pusat koordinat dia negatif 3 2 okey. So daripada ni dia gerak ke pantulan, pantulan dulu, lepas tu dibesarkan. Okay, ini adalah contoh gabungan transformasi. So boleh buat ulang kaji dahulu. Nanti saya salah sempat saya bincang lagi soalan yang lain.